Tebal mah, nampak tebal mah. Lain, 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 lain. Sini, sini. Layan, layan mah. Tebal mah, tebal mah, tebal. Tebal mah. Kejap, kejap. Eh, hey, kalau kau seperti ini mah. Weh, berhenti, berhenti, berhenti dulu. Samsung! Sembuh, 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 sembuh. Samsung! Ganti, oh. Hah? Ya, ni sembuh, sembuh, semua piring, semua piring. Semua piring. Oh. Nak sembuh kau? Eh, ada mahal, mahal, mahal. Mahal. Samsung. Oh, mahal, mahal. Tak ayuh, ha. Balik, balik, balik. Oh, biasa. Hati, hati, hati. Ni artis. Artis. Oh, artis. Balik, balik. Apa? Sibuk, eh? Cek. Apa kita, Tante? Abang. Cek. Abang, mah. Wah, tu nanti masih dia, mah. Okay, guys. Okay, guys. Nampak garang tu, ha? Orang nampak garang, mah. Ke buka cahaya, ke buka flash, mah. Orang nampak tu, nampak garang, mah. Ni dah. Dah kering, nanti kita clear, mah. Clear, mah. Yang ni nak buat satu lagi, mah. Okay, mah. Nampak okey lah, mah. Custom. Okay. Satu lagi. On the way. Sekarang kita nampak mulut dia, mah. Bibir dia, mah. Macam ni, mah. Sila. Woi. Tengok, tak apa. Dah bembak lah. Okay. Ma, jom tengok katong tu, ma. Okay, guys. Ni muka doang. Hooray! Ni muka ama. Hooray! Orang nampak tu? Jom spray, Amma! Jom spray, Amma! Ah, tahu kat situ. Tahu! Doang! Ambil ni! Pinginmu, eh! Aku tak nak tegur orang, Amma, lagi, mah. Kalau orang lalu-lalang kat sini, mah. Kalau nak spray ni, mah. Pegang ni! Amma! Spray! Asyik, Amma! Lambatlah, Amma! Aku zoom, aku zoom. Ma, dia tekan gitu, ma. Macam ni, ma, macam ni. Eh, sini, sini. Ya, cek. Sini, ni. Jauh sikit, ma. Di layang tu, ma. Layang, layang tu. Okey. Habiskan yang putih tu dulu. Lepas tu, sekali lagi lalu. Terang, ma. Okey. Siap ke? Oh, okey dah siap, dah siap. Bagus sama. Wah, pandai sama spray. Pandai sama spray. Body team sudah sembuh. Amam. Amas tengah sembuh, ma. Eh, ma, cari, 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 ma, cari, ma. Okey. Ya, ma, tengok, ma, tengok, ma, tengok, ma. Wah. Bagus, ma. Okey. Gantung, ma. Baji T tu. Sini, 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 ma, dengar, ma. Ma, sini, sini, ma. Wah, cantik ni, ma. Ma, spray, ma. Ma, kalau kau spray, ma, kau jangan takut, ma. Kau anggap spray ni, ma, kawan kau, ma. Yes. Okay, guys. Rehat dulu, ma. Makan-makan dulu, ma. Mee goreng ni, ma. Rehat dulu, guys. Aman, baca doa, ma. Belai, mama, doi. Okay, jom. Makan, ma. Okey, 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 guys. Sudah kering, guys. Okey, ni buang ni, ma. Solitik tu, bang. Okey, tanggalkan dia, ma. Solitik tu, ma. Dapat, ma. Pala, ma. Tengah, ma. Tengah, ma. Okey, guys. Okey, siapa menang di situ? Siapa menang di situ? Oh, so slow, so slow, ma. So slow, ma. So slow, ma. So slow. Wah. Dua menang. Wah, dua menang, ma. Dua menang, ma. Okey, cantik, ma. Ke zoom, ma. Ke zoom, ma. Tempat korang buat tadi, ma. Ke zoom, ma. Okey, guys. Okey, guys. Sekarang aku nak pakai liquid, ma. Nak bagi hias cantik sikit lagi, ma. Yang ni, ma, aku nak conteng, ma. Panjang sikit lah, ma. Okey, guys. Macam ni, guys.
hias dia mah panjang-panjang sikit lah mah. Si Ong. Kat dalam ni mah kita nak spray mah. Kada get candy. Okay guys, sikit saja lagi mah. Okay guys. Sekarang kita nak sembur mah. Tapi kita bagi kering dulu lah mah. Muka doang. Muka aman. Pusing sikit. Kali isi dah berapa dapat mula. Sama tu mah, ha? Paling besar. Wish, ha? Paling besar, paling kecil. Wah. Kata-kata yang cukup bermakna mah. Okay guys, jom sembuh. Gambar, main gambar. Satu, dua, tiga. Okay, bos. Okay, bos. Okay, baik. Okay, guys. Okay, guys. Okay, guys. Sudah siap, ma. Ini, ma. Piring ini, ma. Ramai orang hari ini, ma. Zoom sekali. Tanya pasang, ma. Mesti ramai hadir, ma. Tu, ma. Baju kuning tu. Mesti ramai hadir, ma. Kalau pasang ni, ma. Tanya pelah ketah pasir, ma. Seorang tak nampak, ma.